ibu bapa, hari ini anda akan lihat anak anda akan membaca berita di hadapan kawan-kawannya. Pada 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan kempen ini diadakan adalah untuk 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Pelancaran kempen budi bahasa. Pada 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan kempen ini diadakan adalah pelancaran kempen budi bahasa. Pada 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah di Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa. 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan kempen ini diadakan adalah untuk melahirkan budi bahasa. Pada 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Pada 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan kempen ini diadakan adalah untuk melahirkan budi bahasa. Pada 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan 11 Ogos 2014, Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan kempen ini diadakan adalah untuk melahirkan murid-murid yang Pejabat Pendidikan Daerah Segamat telah melancarkan kempen budi bahasa di Sekolah Kebangsaan Seri Cahaya. Tujuan kempen ini diadakan adalah untuk melahirkan murid-murid. Okey, tuan-tuan perempuan, cikgu-cikgu semua dah lihat murid dah buat berita. Sekarang ini markah dia. Kumpulan 1 boleh dipegang. Kumpulan 1, 8 markah. Kumpulan 2, 9 markah. Kumpulan 3, 9 markah. Kumpulan 4, 9 markah. Dan juara kumpulan 5. Beri tepukan pada kumpulan 5. Okay, stop.